Timbalan Pengerusi Barisan Nasional Muhammad Hassan yakin gabungan itu boleh memperoleh 112 kerusi parlimen pada pilihan raya umum ke-15 Sabtu ini dan membentuk kerajaan. Ditanya sama ada rasa tidak puas hati akar umbi selepas beberapa nama besar digugurkan daripada PRU15 akan menjejaskan BN, Muhammad berkata perkara itu tidak akan menjejaskan harapan gabungan itu untuk menang. Walaupun menegaskan BN yakin ia boleh membentuk kerajaan akan datang, beliau tidak menolak kerjasama dengan parti lain untuk membentuk kerajaan campuran jika diperlukan. Bagaimanapun beliau menegaskan, pengerusi BN Ahmad Zahid Hamidi tidak mempunyai mandat untuk menentukan parti mana jika ada yang BN perlu bekerjasama selepas pilihan raya kerana ia adalah keputusan top 5 merujuk kepada Presiden, Timbalan Presiden dan 3 Naib Presiden. Selain itu, beliau sekali lagi menegaskan bahawa Ismail Sabri Yaakob adalah pilihan gabungan itu untuk calon Perdana Menteri jika memenangi pilihan raya umum Sabtu ini.